Four star apa ni? Zombie eye. Bongok. Ibu-ibu aku apa hal? Dah tersap. Eh, pop back lah. Four star lagi. Zombie eye. Four star lagi. Fighter. Ui, jackpot. Satu D. Ya, jackpot pun dia bang. Dia kau bom. Ni apa? Oh, okay, jackpot. Dia gede, not bad. Star. Banyak tak? Last lah. Lagi ada ni. Mana? Tu padi. Alamak nak main time bodoh. Lebih lah. Hi bro, how are you? Hi. FFF. Tak ada FFF gila. Wow. Eh. Ha. FFV tak ada orang dah sekarang. Tak dapat kena buat apa nak main. Main biasa. Jom. Sini Ari. Go tu. Tiba aku. Bapak pedi. Lih. Okay, lagi remesh sniper. Remesh sniper. Tak nak. Tak lah, takut. Lawan dengan kau sniper. So kalah lagi. Bodoh belakang.
Top banyak ke apa? Box ya. Apa tu bad? Next door. Mana kau tau? Babi kau betul bawah. Ha? Apa? Betul bawah tu. Black siar ramai yang masuk. Malaysia dalam network. Mak.
Tahu sah. Fuck you.